Untuk seterusnya kita saksikan apa yang tular di laman sosial menerusi segmen hashtag. Seorang lelaki dari Tamil Nadu, India kini boleh menarik nafas lega apabila wajahnya tidak lagi menyerupai rupa singa. Suresh, bukan nama sebenar, mengalami sindrom muka singa ketika berusia 18 tahun. Sindrom ini menyebabkan tulang mukanya membesar dan membentuk wajah seperti singa. Selama 20 tahun, dia perlu menahan kesakitan sehinggalah Dr. Sunil Richardson berusaha membantunya dengan melakukan pembedahan. Malah doktor pakar berhati mulia ini enggan mengenakan sebarang caj bagi membaiki wajah Suresh. Seekor cacing berukuran 15 cm dikeluarkan daripada mata seorang lelaki berusia 60 tahun. Dr. Srikant Shetty yang berkhidmat di sebuah hospital di Karnataka, India membuat keputusan segera untuk membuang cacing itu memandangkan ia boleh memberi kesan kepada pandangan pesakit. Cacing yang dikenali sebagai Wuchereria bancrofti merupakan sejenis cacing bulat yang disebarkan melalui gigitan nyamuk. Sebuah klip video memaparkan empat orang gadis menari dengan dalam keadaan gairah mengikuti irama muzik berentak EDM pada sebuah majlis pengumumian rakan mereka menjadi tular di media sosial. Bagaimanapun, tiada maklumat lanjut mengenai lokasi pengumumian itu dijalankan. Rata-rata netizen menganggap perbuatan itu memalukan dan tidak menghormati sensitiviti agama. Klip video itu ditonton lebih 700,000 kali dan dikongsi sebanyak 5,000 kali sejak ia mula dinaik muat di media sosial minggu lalu.